Assalamualaikum dan salam sejahtera, salam Malaysia badadi anda bersama saya Carol Hafiz Sinus you know, langsung dari Parlimen hari ini selasa 26 Mac 2024 tepat jam 10 pagi kita akan bawakan kepada anda langsung dari Parlimen dan kali ini kita bawakan kepada anda dua-dua persidangan di dewan rakyat dan juga di dewan negara baik seperti biasa pada Selasa kita akan mulakan terlebih dahulu bagi sesi pertanyaan-pertanyaan menteri yang akan ditanyakan kepada Perdana Menteri dua persoalan yang akan dibawakan yang pertama oleh ahli parlimen pai besar kepada Perdana Menteri berkenaan dengan menyatakan terhadap kos ataupun kesan terhadap kos sara hidup rakyat dan kos pengeluaran industri akibat kenaikan cukai SST daripada 6% kepada 8% dan berapakah jumlah tambahan kutipan hasil negara dari pelaksanaan semua langkah cukai baru bagi tahun 2024. Dan soalan kedua menyusul iaitu Ahli Parlimen Kubang Pasu yang meminta Perdana Menteri untuk menyatakan nama syarikat dari Australia dan Jerman yang akan melabur di Malaysia yang masing-masing berjumlah 24.5 bilion dan 45.4 bilion seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri. Dan soalan menyusul ataupun soalan susulan daripada soalan yang kedua ini iaitu strategi dan langkah kerajaan bagi mempertingkatkan nilai dagangan khususnya ekspor bagi tahun 2020. Empat. Baik saudara sebelum saya meneruskan kepada waktu pertanyaan uh, bagi jawab lisan dan uh, kepada dewan rakyat dan juga dewan negara anda juga boleh saksikan kami langsung dari parlimen di TV1 dan juga di saluran berita RTM dan juga waktu secara percuma aplikasi RTM Klik anda dan juga penstriman secara langsung melalui pautan yang kami sediakan di kaca TV ketika ini. Baik sedikit saya boleh bacakan waktu pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan yang akan dimulakan ini kita mulakan terlebih dahulu di Dewan Rakyat. Uh, Ahli parlimen Bagan akan minta menteri sumber manusia untuk menyatakan status kekurangan pekerja asing jumlah yang masih diperlukan dan usaha yang dijalankan untuk mengatasi masalah yang berbangkit termasuk rombakan dan agensi-agensi kementerian. Dan seterusnya, Ahli Parlimen Kuala Terengganu akan meminta Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri untuk menyatakan rancangan kementerian untuk memposisikan industri elektrik dan elektronik ataupun ENE negara sebagai hub utama pengeluaran semikonduktor bagi mengambil kesempatan daripada persaingan antara Amerika Syarikat dengan China yang disebut sebagai chip war ataupun perang chip dan seterusnya ahli parlimen Bandar Tuzaq minta menteri ekonomi menjawab berkenaan dengan pengkalan data utama ataupun padu di mana setakat Januari 2024 hanya 1.3 juta sahaja yang telah mendaftar dan apakah langkah kawalan data padu daripada disalahgunakan dan bagi kita melihat dewan negara antara tumpuan persoalan kalau kita dapat lihat Persoalan pertama ditanyakan oleh Senator Dr. Wan Martina binti Wan Yusof kepada Perdana Menteri untuk menyatakan apakah usaha yang telah dan akan dilakukan untuk memperkasa bidang kuasa dan juga menyeragamkan mahkamah syariah di seluruh negeri berdasarkan peruntukan dalam Perlembagaan Persekutuan dan Peruntukan Undang-Undang Sedia Ada. Dan seterusnya, tumpuan berikutnya kepada Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, persoalan ini ditanya oleh Senator Datuk Dr. Dr. Ahmad Azam bin Hamzah berkenaan dengan ini inisiatif terkini yang akan dilaksanakan untuk meningkatkan kesedaran dan pematuhan terhadap dasar kebersihan negara dan apakah langkah-langkah yang diambil untuk memastikan kebersihan negara dan apakah langkah yang diambil untuk memastikan kawasan perumahan, bandar dan kawasan komersial kekal bersih dan teratur dan seterusnya, Senator Tuan Roderick Wong Fiu akan meminta Menteri Kesihatan untuk menyatakan berapakah jumlah penentukan yang akan telah diluluskan kepada Klinik Kesihatan Sarike melalui program Bitaram Madani dan apakah projek yang akan dinaik taraf di klinik tersebut. Dan Dewan Rakyat sudah pun bersedia untuk sesi perbahasan. Kita terus saja ke Dewan Rakyat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kita mulakan sesi waktu pertanyaan Menteri dengan berjemput Datuk Indra Muhammad Sahab bin Abdullah Pai Besar. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tan Sri yang dipertua, izinkan saya membuat sikit pindaan terhadap soalan asal saya dengan menambahkan perkataan jangkaan selepas berapa... Uh, Paya Besar minta yang amat berhormat Perdana Menteri Menyatakan kesan terhadap kos hari hidup rakyat Dan kos pengeluaran industri Akibat kenaikan cukai SST Dari 6% ke 8% Dan berapa jangkaan jumlah tambahan kutipan hasil negara Daripada pelaksanaan semua langkah cukai baru bagi tahun 2024. Terima kasih Tuan Seri Sila, Menteri. Terima kasih, Yang Deputu. Terima kasih. <coughs> dalam pelan perancangan dalam usaha kita... ...untuk meningkatkan darjah hidup... ...termasuk uh, pendapatan yang lebih uh, meyakinkan... ...kita telah memberikan uh, memperkenalkan beberapa perkasa ekonomi baru. Uh, tetapi prinsip kita adalah untuk mengurangkan tekanan dan beban kepada rakyat. Sebab itu kita berjaya pada peringkat awal memperkenalkan uh, penyasaran semula subsidi uh, elektrik. Dan pada tahun 2023 umpamanya, kita telah melaksanakan uh, tarif baru tetapi 85% rakyat tidak terkesan hanya 15% tertinggi kumpulan pendapatan tertinggi yang maha kaya termasuklah yang maha kaya dan juga mengeluarkan subsidi daripada kepada 3.5 juta bukan warga negara hasilnya ialah 4 bilion ringgit 2023 ya. begitu juga pendekatan yang sama dibuat dalam cukai keuntungan modal CGT hasilnya 800 juta ringgit dan pada 1 Mac 2004 kita naikkan cukai perkhidmatan 6 hingga 8% yang berkuasa 1 Mac dan menumpukan kepada aktiviti berkaitan perkhidmatan discretionary kemahuan dan aktiviti antara peniagaan perbelanjaan bagi makanan dan minuman serta telekomunikasi tidak dinaikkan kekal pada 6%. Perbelanjaan utiliti seperti air, petrol kekal dan tidak dikenakan cukai perkhidmatan. Ini harus jelas kerana banyak uh, kekeliruan. Jadi kebimbangan kita ialah impak uh, inflasi. Kita tidak nafikan bahawa ada juga uh, kesan tetapi setakat ini mengikut jabatan statistik kesannya sekitar 0.2%. Skop kena akan, kenaan cukai keperlimatan kecil iaitu ke atas 41% dan uh, banyak pengecualian diberikan saya tidak berhasrat membacanya kerana telah disebut ...mumpamanya pendidikan, kesihatan, termasuk hospital, kerajaan, hospital swasta... ...pengangkutan penumpang darat, pengangkutan rural air services Sabah-Sarawak... ...talik komunikasi, perabaya, perkhidmatan pengantaran makanan dan minuman... ...sewaan rumah kediaman, bangunan komersial, gudang, penyenggaraan rumah kediaman... ...pembersihan rumah, bekalan air, bekalan elektrik di bawah 600 kW... Uh, uh, Wad bagi rumah kediaman Dan bekalan elektrik pada premis perniagaan Semua itu dikecualikan uh, Ini yang saya sebutkan Tidak melibatkan perkhidmatan Yang menjadi keperluan asas Dan uh, melalui skop dan perubahan Kadar cukai perkhidmatan ini Kerajaan menjangkakan akan mengutip hasil Berjumlah 3 bilion ringgit Terima kasih Saya jemput uh, Pak Ebsah Terima kasih Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas jawapan kepada soalan saya. Ah Tuan Speaker, kos sara hidup rakyat uh, pada perspektif kerajaan terkawal. Tetapi saya yakin Yang Amat Berhormat Menteri juga tahu uh, rakyat di luar sana amat terkesan dengan kos sara hidup. Uh, saya mendeliti ucapan Yang Amat Berhormat Menteri tadi ada menyentuh ...berkaitan pengecualian terhadap uh, elektrik. Walaupun tarif dinaik naik, tetapi 85% akaun tidak terkesan. Tetapi adakah Kementerian sedar, Kerajaan sedar bahawasanya... ...peningkatan inflasi naik daripada 2.0% kepada 2.7%... ...di antara Januari 2024 kepada Februari 2024? Uh, ya, Amat-Amat Menteri... Saya lebih, saya faham uh, kita menggunakan CPI sebagai kayu ukur untuk men menunjukkan bahawasanya adakah harga kita ini meningkat atau tidak. Cumanya izinkan saya memberi pandangan supaya kita juga melihat apakah instrumen yang telah dibuat oleh Bank Negara Malaysia. Uh, pada tahun 2017, menggunakan instrumen EP dan PP, uh, Everyday Price Index dan Perceived Price Index yang mungkin boleh kita tambah baik CPI yang kita guna pada hari ini supaya polisi yang kita buat ini menyeluruh. Bukan hanya uh, pandangan kerajaan, walaupun kita tahu perception is real even if it's not reality daripada kerajaan. Tetapi rakyat yang menanggung kesusahan. Itu yang pertama, Tansi Pertua. Yang kedua, uh, Yang Mohd Menteri, kita hanya dapat kutip 3 bilion ringgit tambahan dengan kenaikan cukai yang kita buat. Bagi saya yang mahu menteri kecil 3 bilion nak dibandingkan dengan apa belanja yang telah kita peruntukkan. Saya nak minta pandangan yang amat menteri kenapa kita hanya tumpukan kepada hasil cukai. Kita tak tumpukan kepada hasil bukan cukai. Saya ambil statistik yang amat menteri. Tahun 2022 hasil bukan cukai kita 29.08%. 2023 turun 24.4%. ...dan jangkaan 2024 turun 20.8%. Hasil bukan cukai yang amat pemerintah... ...salah satunya adalah pelaburan... ...daripada syarikat JLC dan JLC. Saya minta sangat yang amat pemerintah... ...supaya pengupayaan kepada tata kelola di JLC ini... ...dapat kita pertingkatkan... ...supaya bleeding cost yang ada di JLC dan JLC ini... ...dapat dikurangkan... ...dan ia akan memberi pulangan yang baik... ...kepada hasil negara... ...dan kita tak perlulah lihat kepada hasil cukai sahaja sebagai langkah untuk kita menambah hasil untuk negara kita. Terima kasih Tuan Speaker. Baik, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Uh, Pertama so apakah ada kesan uh, kenaikan uh, inflasi? Saya setuju memang ada. Cuma kalau dia sekitar 2% masih terkawal, masih rendah, masih rendah. Uh, dan ada pandangan bahawa ada juga kesan di kalangan rakyat dan sebab itu kita cuba bantu dengan menambah pemansya uh, STR ya dan beberapa uh, tambahan untuk uh, ...kerana faham bahawa ada kesan uh, kenaikan kos sara hidup cara mengurangkan tekanan itu adalah menambah STR kepada rakyat terbanyak dan seperti mana kita tahu dia dah cecah... jumlah bantuan kerajaan sudah 10 bilion uh, tahun ini uh, ...dari segi harga... ...kita juga akui bahawa... ...ada sedikit kenaikan tetapi... ...relatif atau ketimbang dengan negeri... ...lain... ...termasuk yang kontroversi soal beras... baru ini... ...alhamdulillah beras tempatan sudah... ...di pasaran walaupun tidak sepenuhnya... ...tapi masih jauh lebih rendah... ...dari Indonesia... ...dan Thailand... Ya. ...jadi... Um, ...umpamanya kalau Indonesia bagi... Uh, kadar yang sama... RM4.15 satu kilo gram Thailand RM3.50 Malaysia kita ada di antara RM2.60 dengan RM3.50 bagi beras import jadi keadaan itu uh, terkawal cuma uh, yang dibangkitkan oleh yang berhormat benar dalam kos begitu harga gula lebih rendah harga minyak masak lebih rendah harga beras lebih rendah tetapi kos penjualan lebih tinggi. Ini terutama kalau kita lihat dari segi uh, angka di uh, tempat makanan uh, restoran, apa uh, tidak di barang uh, keperluan di pasar yang naik kecil ketimbang harga di restoran. Itu yang yang pertama. Soal sama ada kita gunakan CPI ataupun uh, Everyday Price Index. Everyday price index itu digunakan untuk membantu kita melihat kesan kepada rakyat. Tetapi CPI digunakan kerana ini masih lagi digunakan di seluruh negara di dunia. Jadi kita gunakan keduanya tapi dari segi rasminya masih tidak boleh elak daripada indeks CPI. Soal hasil bukan cukai, saya setuju sekarang ini umpama kita beri keutamaan kerana hasil bukan cukai kalau yang tinggi sekarang ini daripada pendapatan pelaburan ya, termasuk dividen Petronas, bayar Negara Malaysia, Khazanah yang purata memperolehi hasil sekitar 50% daripada hasil bukan cukai. Dan um, pada tahun 2023 pendapatan pelaburan mewakili 65% daripada hasil bukan cukai. Dan um, saya setuju usaha tambahan termasuk transformasi JLIC untuk memastikan peningkatan ada peningkatan pelaburan domestik. Bila ke pelaburan domestik lebih rancak, hasil bukan cukai pun harapnya boleh uh, dapat ditingkatkan. Sila kita <tuh> Terima kasih Yang Berhormat Tan Sri Yang betul Terima kasih Yang Berhormat Perdana Menteri atas jawapan telah diberikan pada soalan MQT pada hari ini. Saya ingin mendapat penjelasan secara tuntas dan juga secara jelas daripada pihak kerajaan impak daripada kenaikan SST yang dikuatkuasakan 1 Mac yang lalu kita melihat tidak dapat dinafikan bahawa tekanan yang dihadapi oleh rakyat nampaknya amat besar terutamanya kesan negatif dari segi daya beli pengguna itu sendiri yang akibatnya akan melemahkan dan akan mempengaruhi aktiviti ekonomi secara keseluruhannya. Jadi apakah formula yang hendak diberikan nak dibuat oleh uh, kerajaan untuk uh, mengekang kesan rantaian ekonomi secara umum yang dihadapi. Bagi contohnya pada bulan puasa ini sendiri rungutan yang amat ketara daripada peniaga-peniaga bazar Ramadan yang mereka bukan saja kerugian tetapi malahan tidak dapat mem mem apa ni membayar kos uh, modal kos sewa itu sendiri pun belum dapat ini kesan daripada yang dapat dilihat di hadapan mata kita sendiri semua penjelasan yang tuntas daripada yang umat. Terima kasih. Silakan T. Terima kasih. Kalau secara spesifik soal bazar Ramadan yang saya dapat uh, lawati 4 5 tempat. Pertamanya kos sewa itu pun terlalu tinggi. Jadi kita telah beri arahan kalau kos uh, itu dikendali oleh ahli perbandaran. Jangan tekankan dalam keadaan sekarang. Ya. Kemudian di sebahagian pada uh, ahli perbandaran itu diberikan kepada ejen-ejen. -agen. Jadi akhirnya uh, penyewa tidak sewa secara langsung dari ahli perbandaran. Jadi kos meningkat dari saya kajian umpamanya termasuk semalam di uh, Tambun. Saya dapati bahawa sekiranya kos sewa itu lumayan, dia tidak sangat mengesankan. Ya. Ada beberapa kedai daripada ratusan yang ada, kita ada 180 semalam, yang mengambil kesempatan untuk meningkatkan. Ya. Tetapi uh, saya akui ada impak kecil kenaikan harga tetapi saya tidak fikir oleh kerana SST itu menyebabkan tingkat naik dari segi kajian jabatan perangkaan kenaikan itu sekitar 0.2%. kerana uh, dan ...basah Ramadan tidak ada kena mengena langsung dengan SST ini. Dia tidak juga dapat dinafikan ...yang Muhammad Kota Baru tahu bahawa kadang-kadang ada syarikat-syarikat besar yang ambil kesempatan. Uh, kita ada pilihan Tidak berbuat apa-apa. Maknanya keadaan ekonomi akan lebih menjunam. Hasil tidak bertambah. Hutang akan melonggok. Kita terpaksa bertindakan. tindakan. Apakah cukai harus dikenakan kepada rakyat biasa? Kita elak. Seperti mana kita lakukan elektrik. SST itu kita bagi pengecualian. Dengan maksud tidak mengenakan kesan negatif kepada kebanyakan rakyat tetapi seperti kita tahu ada kesan sampingan kecilan yang mesti dikawal. Saya setuju bahawa kita harus terus pantau tapi kalau saya ada khusus penegakan masa uh, bazar Ramadan ini kebanyakan yang mengeluh ialah kerana kadar sewa yang tinggi. Dan pada pendapat saya, mali-mali bandaran tidak ada sebab mengapa mengenakan sewa yang tinggi kepada pasar Ramadan. Baik, saya jemput Dato' uh, Datuk Wira Dr. Ku Abdul Rahman bin Ku Ismail Kubang Pasu. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Soalan saya minta Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menyatakan pertama nama syarikat-syarikat dari Australia dan Jerman yang akan melabur di Malaysia masing-masing berjumlah 24.5 bilion ringgit dan 45.4 bilion ringgit. Seperti yang diumumkan oleh Amat Berhormat Perdana Menteri serta nyatakan sektor-sektor industri yang akan dibangunkan. Dan kedua strategi dan langkah kerajaan bagi mempertingkatkan nilai dagangan khususnya ekspor bagi tahun 2024. Terima kasih. Silakan, Perdana Menteri. Terima kasih Kubang Basu yang lebih arif dalam soal pelaburan ini berdasarkan pengalaman beliau sendiri kita sudah umumkan bahawa peningkatan membanggakan pada tahun 2023 tapi kebimbangannya apakah dapat dilaksanakan maka kalau kita lihat Australia 24.5 bilion, apa dia syarikatnya Air Trunk, Next DC Latrobe Magnesium Kumpulan Anerts Cochlear dan lain lain ya. dan um, dia juga melibatkan juga potensi jualan ekspor produk Malaysia ke Australia. semasa kita pergi kita jual kita dapat hampir 1 bilion itu 1962.1 juta itu selesai. Mengenai Jerman uh, 45.4 bilion ringgit industri tenaga pembuatan semikonduktor dan semikonduktor seperti kita tahu Malaysia sudah jadi hub yang penting di rantau ini dan diterima oleh kebanyakan negara termasuk Jerman sendiri. Jadi daripada jumlah itu yang besar ialah Siemens Energy, Infineon Technologies, Airbus, Bear Brown, BMW, Nexperia, Xfab dan Delo Chemical. Um, dan uh, potensi pembelian tambahan ya, dalam konteks kejayaan kita jual ialah 1.4 bilion ringgit daripada syarikat syarikat Ebas. Um. Soal yang ke, ke, terkait kalau dua ialah nah sebelum itu ya soal semiconductor seperti yang sebut Malaysia sekarang mendapat pasaran dunia mencecah 7% Pasaran dunia itu dikuasai oleh Malaysia dan sekarang seperti mana kita tahu negara-negara Eropah, Amerika dan beberapa negara lain menjadikan dan China menjadikan Malaysia ini sebagai hub untuk semikonduktor terutama chip yang high end bagi um, rantau ini dan ini akan memberikan harapan kita meningkat bahagian sekarang ini, ekspor chip ke Amerika kita itu 23% daripada keperluan Amerika dan kita masih kuasai dan tren peningkatan dari segi prestasi Januari Februari tahun ini ini memang sangat menggalakkan Januari Februari 2024 dua bulan pertama 2024 pertumbuhan 8.3% kepada 446.3 bilion ringgit ketimbang tahun 2023. Ekspor Januari Februari meningkat 3.9% kepada 233.74 bilion ringgit. Dan um, ini turut mencatatkan peningkatan tahun ke tahun sebanyak 3.4% kepada 196.75 bilion ringgit. Dan kita selaraskan ini melalui majlis pelaburan tentunya dan menteri MITI dan juga Invest Malaysia Facilitation Center. Seperti mana maklumat kita dapat yang yang Muhammad sedia maklum selalunya kritikannya kebimbangan saya cakap ialah kerana kelewatan kelulusan. Sebab itu disebut ease of doing business tapi masih uh, tersangkut. Maka tahun ini lalu kita uh, bentuk di bawah Maida Invest Malaysia Facilitation Center yang menjamin mempercepatkan dan ini di antara strategi yang dilakukan untuk menjamin supaya misi-misi um, yang dihantar di, di, di keluar kebanyakannya dipimpin oleh Menteri MITI dan ada, kalau saya ada kunjungan um, rasmi sama ada mesyuarat ASEAN atau mesyuarat-mesyuarat lain saya menafaatkan untuk memberikan fokus kepada pelaburan jadi misi-misi um, ini sebagai strategi untuk memberi penjelasan termasuk isu-isu baru seperti pelan perindustrian, um, soal transisi tenaga dan juga transformasi digital. Dan sebab itulah dengan penjelasan ini dapat menambah pelaburan dari Jerman um, ini. Terima kasih. Terima kasih, Masuk. Terima kasih, Tansi Yang Petuang. Terima kasih yang berhormat Perdana Menteri kerana berikan jawapan jawapan yang jelas. Uh, saya nak puji yang amat berhormat Perdana Menteri bagi ni. Sebab kajian bercari pelabur. Di luar negeri, two in one. Dua-dua sekali buat. Kira safe cost and time. Uh, tanya. Soalan tambahan saya ialah yang tanya yang dapat Minta sikit masalah kita. Pasal saya nak jelas sebelum saya tanya soalan berhubung dengan pelaburan dalam sektor industri pembuatan khususnya dalam ENE &E, semiconductor chips satu perkara yang amat penting untuk diberikan perhatian ialah talents atau human capital dalam bidang sains dan kejuruteraan this is our major concern and one of the biggest challenge for the future dengan izin talents untuk bidang ini berkait rapat dengan keperluan anak muda Malaysia memilih aliran khususnya sains tulen mat tambahan fizik kimia dan sebagainya. Sehubungan itu, kerajaan perlu memastikan lebih ramai anak-anak muda Malaysia berminat dan memilih sains di peringkat tingkatan empat. Soalannya, apakah langkah perancangan dan strategi kerajaan untuk mempercepatkan matlamat nisbah mencapai 60-40 sains sastra supaya lebih ramai saintis dan jutera dalam pelbagai bidang Jurutera ENE, Mechatronic, Mechanical, Computer dan sebagainya. Namun sekarang ini nisbah hanyalah 30-70 yang berhormat Perdana Menteri Sains Sastra. Ia mengambil masa yang lama lama sekurang-kurangnya 6-7 tahun untuk menjadikan mewujudkan talent ini bermula pada tingkatan 4. Terusnya, kedua, perdagangan Malaysia masih lagi dalam keadaan ups and down bagi tahun 2024 iaitu Januari dan Februari. Setelah mengalami penurunan 7, puluhan 3% pada tahun 2023 jumlah perdagangan negara meningkat 3.3% ataupun 211.8 bilion pada bulan Februari 2024 tetapi ekspor jatuh 0.8% iaitu 111.3 bilion dan um, import naik 8.4% 100.4 bilion ringgit trade surplus menurun kepada 10.87 bilion ini sebenarnya kita faham mencerminkan fragile state of global demand dengan izin. Soalannya, apakah langkah kerajaan untuk menangani keadaan ini dan adakah kerajaan bercadang untuk perbagaikan ataupun diversify pasaran luar negara seperti negara Amerika Latin, Timur Tengah dan sebagainya. Terima kasih Tuan Seri Pertua. Terima kasih Muhammad Perdana Menteri. Silakan Muhammad Menteri. Terima kasih bahagian akhir dulu ya Bompasu iaitu tentang angka yang membimbangkan tahun lalu dari segi pelaburan dan perdagangan tapi ini setelah jawab kerana untuk Januari Februari saya nampak ke peningkatan yang mendadak yang uh, peningkatan yang sangat meyakinkan ketimbang mana-mana uh, dua bulan sebelumnya jadi uh, saya tidak sangat uh, berisau Walaupun kesan dari politik global, kepincangan di rusia Ukraine dan juga Gaza, kita telah ambil tindakan untuk umpamanya memastikan negara-negara bukan saja yang traditional allies yang banyak melabur tetapi ada peningkatan yang ketara dari China, Jerman, Amerika umpamanya. Dan ini saya, saya yakin akan memberi jaminan kelangsungan kegiatan itu dalam negara kita. Soalan yang, yang, yang awal ini dibangkitkan itu memang satu soalan yang sangat relevan. Minat anak-anak pelajar-pelajar dalam STEM merosot. Dan ini uh, membimbangkan dan Kementerian Pendidikan telah mengambil beberapa langkah Termasuk dengan juga beberapa kumpulan pendidikan lain Untuk menggesa ibu bapa Memberikan tumpuan semula kepada matematik dan sains Dan uh, ini uh, sedang diusahakan secara lebih serius lagi Dalam semua perjumpaan kita dengan syarikat-syarikat asing yang bermain Kita tekankan soal yang sama Iaitu mesti ada center of excellence di Malaysia. Mesti ada pelatihan di sini. Kerana kita sekarang ini memang kekurangan jurutera. Dan jurutera yang kita lahirkan walaupun baik dan diterima baik. Dia masih menganggap ada kekurangan di peringkat yang tertinggi. Kemahiran atau keterampilan peringkat tertinggi. Jadi ada gap tentang niche yang diperlukan oleh itu umpamanya penumpuan pada TVET kejuruteraan ini uh, diberikan umpamanya hari ini sebentar lagi saya akan ke untuk bersama uh, dalam uh, center of excellence blackberry yang akan menekankan training um, nvidia umpamanya dalam tentunya satu kebanggaan kita di antara pelaburan besar yang dijalankan uh, di Johor di High End AI, Artificial Intelligence peringkat tertinggi dan um, untuk itu latihan segera telah kita tetapkan supaya dapat dilakukan dijalankan oleh syarikat itu sendiri bersama dengan beberapa kerjasama dalam TVET dan universiti tempatan. Semua syarikat seperti Siemens itu mengadakan kerjasama dengan syarikat tempatan. Ya. Jili akan mewujudkan universiti kejuruteraan dan untuk tahun ini permulaan mengambil 300 jurutera dikirim ke negara China untuk persiapan tambahan. Jadi saya setuju kalau Malaysia tidak lakukan apa-apa yang segera mendesak kita akan kerugian kerana tumpuan sekarang ini bukan lagi low end uh, industri tetapi high end dan high end ini uh, atau front itu memerlukan kecekapan yang lebih tinggi daripada ada yang, yang ada sekarang. Sebab itu saya minta universiti-universiti bermula dengan UTM mengadakan fakulti AI dan fakulti AI itu harus selaras kegiatan mereka dengan semua universiti yang menjalankan kegiatan AI. Ini untuk memenuhi sebahagian daripada keperluan. Dalam perbincangan kita dengan Simon, dia terus beritahu kita punyai tenaga mahir jurutera dan lulusan TVET yang cukup berdisiplin dan cukup baik. Kekurangannya ialah latihan itu tidak memenuhi keperluan tinggi kemahiran tinggi yang diperlukan. Jadi saya jawab saya kata boleh tak dia terima beberapa pelajar kita ke sana ataupun supaya lebih efisien dan murah untuk dipastikan kemudahan simen di sini memberi ruang kepada pelajar-pelajar kita terdedah dengan perjalanan syarikat dan latihan in situ. Terima kasih. Sila, Syuma. Terima kasih, Tuan Speaker. Mohon maaf kalau soalan panjang sikit sebab bukan senang dapat Perdana Menteri jawab soalan saya. Um, pertama, saya ingin mulakan dengan uh, mengucapkan tahniah dulu kepada Yang Berhormat Tambun, dan juga kerajaan perpaduan madani kerana pada tahun lepas kita telah berjaya mendapat 329.5 bilion dalam uh, investment kita satu pencapaian yang baik dan kalau tidak silap saya adalah pencapaian yang paling tinggi dalam sejarah Malaysia maka saya harap uh, yang berhormat tambun beri uh, berikan sedikit uh, perincian penjelasan bagaimana kita boleh dapat jumlah investment begitu tinggi satu Kedua... Moving forward... Macam mana kita nak memastikan momentum itu kita terus ada... Untuk pada tahun yang akan datang... Kita boleh lebih daripada jumlah tu Dan uh, seterusnya... Kedua... Soalan kedua saya... Dengan... Uh, persaingan yang kita ada di rantau Asia... Asia Tenggara ini juga... Apakah kelebihan Malaysia... Untuk kita menarik lebih banyak lagi pelaburan... Dan seterusnya... Sekarang kita ada perang perdagangan di antara Amerika dengan China, trade war. Adakah trade war ini akan menjejaskan penumbuhan ekonomi Malaysia memandangkan China dan Amerika adalah dua-dua adalah major trading partner kita ataupun Malaysia sebenarnya boleh mengambil kesempatan dalam trade war ini. Terima kasih Tuan Sri Speaker. Terima kasih Sri Menteri. Terima kasih. Um... Kejayaan yang dicapai ini... ...ialah kerana usaha sama... Uh, ...Miti, Kementerian Luar... ...seluruh jentera kerajaan. Itu betul. Ya. Uh, bukan sahaja ada satu dua kunjungan... ...yang kita lakukan... ...yang cuma menjadi pemangkin kepada... Ke uh, ...perubahan dan peningkatan... ...jumlah pelaburan. Kita akui bahawa... ...Malaysia dapat uh, tempat kerana... ...politiknya stabil. Keduanya dasar ekonomi madani itu jelas. Ada yang disebut clarity dasar-dasar. Pelabur sama ada domestik atau asing, bila dia nak datang, dia nak tengok jelas satu juta. Jadi kita ada plan perindustrian yang jelas. Kita ada transisi tenaga dan transformasi digital. Program security makanan. Jadi dia tahu sebelum bertemu kita beberapa kerangka kebijakan ekonomi yang telah kita jelaskan ya kemudian tentu yang saya sebut tadi tentang kepantasan dan kecepatan kelulusan kerana Malaysia ini ada tiga peringkat federal persekutuan kemudian negeri kemudian perbandaran. selama ini beberapa teguran ialah kerana terlalu banyak uh, ...kerana pentadbiran birokrasi dan ini kita jelaskan kalau peringkat persekutuan kita tumpukan satu agensi di MITI untuk menyelaraskan. Soal trade war Amerika China itu ada kesan dia kerana menurunnya permintaan di negara China terutama tahun lalu sedikit dan ini mengesankan bagi negara yang ekspor ke negara China termasuk Malaysia. Tetapi kalau kita lihat bermakna dasar luar Jerman setelah pengalaman mereka dengan dengan Rusia ...dia perkenalkan dasar yang disebut de-risk. De-risk maknanya mengurangkan risiko negara Jerman... ...daripada bergantung pada satu negara China, ...maka dia pilih negara lain. Dan Jerman setakat ini memilih Malaysia sebagai hub... ...selain daripada ekspor dan perdagangan negara China. Jadi ini akan membantu kita. Sebab itu sudah lihat dalam beberapa bulan ini... ...mendadak kehadiran... Miti menerima um, kehadiran uh, Menteri um, Miti menerima kehadiran Menteri Menteri Perdagangan hampir kalau minggu ini dua tiga Menteri Perdagangan luar negara yang datang untuk minta supaya dipercepatkan pembentukan FTA ataupun uh, EU uh, FTA dengan EU um, dan um, begitulah keadaannya dan kita pun masih dapat pelawaan daripada uh, kesungguhan daripada negara-negara Arab khususnya Arab Saudi dan UAE dan Qatar yang dulu uh, ada pelabuhan tapi agak tahap yang lebih rendah peningkatan uh, pelaburan dari Saudi, UAE dan Qatar uh, U, uh, Saudi dengan UAE bapaknya itu puluh kali ganda daripada apa yang mereka telah catat setahun sebelumnya sebab itu saya fikir kita perlu terus beri tumpuan ini dan berikan latihan seperti yang susulan daripada soalan awal daripada Kubang Pasu kerana kelemahan kita ialah latihan matematik sains dan TVET dan kejuruteraan dan AI di peringkat yang tertinggi dan kita mampu lakukan kalau kita berikan tumpuan dan peruntukan tambahan sepenuhnya. Baik, terima kasih. Yang meramat, sekarang tamalah sesi untuk waktu pertanyaan Menteri pada hari ini. Silakan Menteri, setiausaha. Pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Baik, kita mulakan dengan uh, menjemput... Tuan Lim Guan Eng Bagan. Terima kasih Tuan di Pertua. Soalan nombor satu. Silakan Menteri. Terima kasih Tuan Sri yang dipetua dan terima kasih kepada yang berhormat Bagan. Tuan Sri yang dipetua, kerajaan telah menetapkan bilangan pekerja asing dalam negara tidak boleh melebihi 15% daripada jumlah guna tenaga negara menjelang tahun 2025 sehingga 15, 15 Mac 2024 berdasarkan kepada rekod Jabatan Imigresen Malaysia, jumlah pekerja asing yang bekerja dalam negara adalah seramai 2,171,798 orang. Jadi lebih kurang 2.17 juta orang. Buat masa ini, kerajaan masih mengekalkan keputusan untuk membekukan kelulusan kuota baru. Ini kerana bilangan pekerja asing dalam negara telah menghampiri sasaran yang telah ditetapkan di bawah RMK ke-12. Selain itu, kerajaan juga masih dalam proses untuk memuktamadkan saringan ke atas pendatang asing tanpa izin parti di bawah program rekalibrasi tenaga kerja 2.0 ataupun RTK 2.0 di bawah seliaan Kementerian Dalam Negeri. Just true, sebarang keputusan berkenaan pembukaan semula kuota pekerja asing akan ditetapkan setelah kerajaan mendapat perincian penuh berkaitan jumlah kuota pekerja asing yang masih belum memasuki negara sebelum atau pada 31 Mei 2024 dan hasil daripada program RTK 2.0 yang akan berakhir prosesnya pada Jun 2024. Berdasarkan dapatan yang diperoleh dari daripada agensi kawaselia selia mengikut sektor, anggaran tenaga kerja yang diperlukan adalah seramai 308,000 orang lebih kurang. Kuota baru hanya akan dipertimbangkan mengambil kira baki kuota yang masih ada dari unjuran 15% yang saya sebut tadi... ...selepas pengemas kinian jumlah kuota pekerja asing yang aktif dan selepas RTK 2.0. Baki kuota yang tinggal akan disalurkan kepada sektor ataupun subsektor kritikal dan mempunyai impak yang tinggi kepada hasil ekonomi negara. Kerajaan melalui jawatan kuasa bersama antara Menteri Dalam Negeri dan Menteri Sumber Manusia... Mengenai pengurusan pekerja asing pada 16 Januari 2024 telah menyediakan satu mekanisme penggajian pekerja asing secara sistematik dan uh, dengan pengurangan proses birokrasi masa kini dan melalui pembaharuan ini tempoh masa permohonan kuota sehingga kemasukan pekerja telah dikurangkan dari 29 bulan kepada 15 bulan. Dasar baru ini akan bermula selepas kerajaan menarik balik pembekuan kelulusan kuota baru. Selain itu, kerajaan juga bertekad dalam memperkesalkan aspek tata kelola dan pentadbiran entiti yang menguruskan proses permohonan dan kelulusan pekerja asing. Kerajaan juga akan memantapkan lagi rangka kerja pengambilan pekerja asing melalui MOU ataupun Memorandum Persefahaman dengan negara sumber berdasarkan prinsip dengan izin accountability, responsibility and transparency. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Bagan. Terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri atas soalan saya dan juga jawapan lengkap yang diberikan. Saya ingin bertanyakan Yang Berhormat Menteri, sama ada pihak kementerian sedia untuk menyemak semula iaitu dasar sekarang di mana itu pekerja asing yang tinggal di negara untuk satu tempoh masa yang lama ...akan dihantarkan pulang. Semua pun mereka sudah menjadi pakar dalam bidang masing-masing. Khususnya sebagai contoh dalam bidang pembinaan. Mereka menjadi master builder dalam pelbagai aspek-aspek pembinaan. Kerana apabila ini berlaku, yang kita hantar balik ialah... ...mereka yang sudah jadi pakar dalam bidang masing-masing. Tapi yang ambil balik ialah mereka yang tidak ada sebarang kemahiran langsung. Adakah ini akan dikaji semula supaya kita tidak kehilangan mereka yang berkemahiran tinggi selepas dilatih oleh majikan-majikan tempatan. Dan yang kedua ialah tentang agensi-agensi dalam itu apa ni Kementerian Sumber Manusia di mana ada tiga badan berkanun atau syarikat. Apakah hasil daripada rumpak-rumbakan dan juga perimbangan semula yang dibuat oleh pihak kementerian? ke atas kelima-lima agensi ini khususnya HRD Corp. ...di mana uh, sebelum ini timbul, ada timbul uh, beberapa isu yang bangkit. Terima kasih. Yang berhormat, Menteri. Dia ada dua soalan, dua komponen. Soalan pertama tentang uh, tempoh yang dibenarkan oleh pekerja asing... ...untuk bekerja di negara ini. Untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini... ...tempoh uh, penggajian pekerja asing pada masa ini adalah... ...selama 10 tahun dan diberikan tambahan selama 3 tahun. Seharusnya, pekerja asing ini bukan satu penyelesaian jangka panjang tempoh masa 10 tambah 3 campur 3 atau 10 plus 3 ini diberikan kepada syarikat-syarikat tempatan untuk upskill dan upskill agar kita boleh memberikan peluang yang lebih baik untuk perniagaan Malaysia berkembang dan kemudiannya menggaji ataupun mengambil pekerja tempatan jadi seharusnya tempoh 10 campur 3 ini harus digunakan untuk memupuk dan uh, untuk uh, uh, membangunkan tenaga uh, kerja tempatan. Namun kita sedar bahawa memang ada tuntutan-tuntutan uh, permintaan daripada sektor-sektor uh, tertentu. Dan perkara ini saya rasa uh, untuk saya dia lebih kepada uh, apa tu usaha upskilling ataupun menaikkan kemahiran tenaga kerja setempat agar mereka boleh memenuhi keperluan uh, sektor berkemahiran. Soalan kedua tentang lima agensi yang berada dalam kementerian kesuma ataupun kementerian sumber manusia Secara spesifiknya, HRD Corp telah dibangkitkan untuk makluman HRD Corp sekarang ada apa tu siasatan oleh jabatan apa tu jabatan kuasa kira-kira wang awam ataupun PAC jadi unsur-unsur dalam penyiasatan itu saya rasa tidak harus di di, dikemukakan di sini. Tetapi untuk makluman Dewa yang mulai ini, kita telah melakukan beberapa pembaharuan ya, dalam HRD Corp. Termasuk untuk mengasingkan akaun-akaun uh, di mana akaun levy, mengambil levy, levy diasingkan daripada akaun-akaun lain. Sebab untuk kita, levy merupakan hak syarikat ataupun hak majikan yang mencarum levy tersebut. Jadi levy tidak harus digunakan untuk tujuan lain selain untuk memanfaatkan majikan dalam memberikan latihan kepada uh, kepada pekerja mereka. Keduanya, beberapa buah jawatan kuasa baru juga telah ditubuhkan bagi mengukuhkan lagi tata kelola HRD Corp. Contohnya jawatan kuasa risiko yang akan menganalisa risiko dan sebagainya dan keduanya jawatan kuasa tender. Ketiga, kita juga telah melakukan pembaharuan seperti untuk memudah cara Uh, penggunaan levy oleh majikan dan memperluaskan lagi perkara-perkara uh, yang boleh uh, di uh, pakai levy tersebut. Semua ini saya rasa adalah pengukuhan tata kelola bukan saja di HRD Corp tetapi di kesuma secara amnya. Tapi uh, sama ada uh, apa tu isu-isu sebelum ini saya rasa saya biarkan kepada hasil sesatannya akan datang tanpa membuat sebarang penilaian untuk masa uh, kini. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Uh, Datuk Yang Betul, terima kasih Menteri. Sebenarnya apa yang saya nak tanya sebenarnya Menteri dah, dah, dah tahu, dah dijawab. Uh, namun bukan apa uh, Datuk Yang uh, walaupun target atau had kita, ceiling pekerjaan saya ini 15%. Seperti mana yang disebutkan oleh Menteri dah hampir-hampir mencecah 15%. Uh, tapi kalau kita pergi ke bawah, kita lihat banyak, ramai pekerja-pekerja uh, asing ini terdiri pada pendatang asing tanpa izin. Ini ini realitinya. Jadi uh, saya ingin tahu berapa ramai, berapa ke, banyak ketindakan ke yang telah diambil oleh kerajaan dalam menangkap pekerja-pekerja pendatang asing tanpa izin ini yang bekerja di bawah sana dan dihantar pulang balik. Dan uh, uh, sebagian besar mereka ini dah terlibat dalam sektor 3D. Jadi berapakah langkah kerajaan ini? untuk menarik seperti mana yang mak sebutkan tadi pekerja tempatan bagi melibatkan diri lebih besar dalam sektor 3D. Ini. Terima kasih. Yang Berhormat Menteri. Sememangnya dasar pekerja asing adalah untuk apa tu untuk memenuhi permintaan sektor 3D dan juga sektor-sektor yang mempunyai keperluan buruh yang tinggi ataupun labor intensive sector. Justru, uh, saya rasa bagi uh, dalam aspek ini memang uh, kita benarkan pekerja asing. Untuk rakyat Malaysia, saya rasa kalau kita nakkan rakyat Malaysia untuk berkecimpung ataupun bekerja dalam pekerjaan-pekerjaan 3D ini mungkin agak sukar. Ya, memandangkan ini merupakan uh, pekerjaan yang amat asas dan berkemahiran rendah. Dan aspirasi kita ialah untuk meningkatkan kemahiran... Uh, tenaga kerja kita sehingga mencapai sekurang-kurangnya 35% tenaga kerja mahir menjelang tahun 2030. Jadi untuk pekerjaan-pekerjaan asas ataupun berkemahiran rendah, antara uh, usahanya ialah untuk menggalakkan uh, syarikat-syarikat majikan-majikan tersebut upskill mungkin melalui otomasi, uh, melalui digitalisasi supaya kita boleh mengurangkan kebergantungan kepada pekerja-pekerja Uh, kemahiran rendah terutamanya utamanya pekerja asing wa'ima pekerja tempatan itu sendiri dan pada masa yang sama melalui usaha peningkatan kemahiran TVET, latihan kemahiran dan sebagainya kita berharap akan memupuk pekerja-pekerja tempatan kita menjadi tenaga kerja berkemahiran tinggi yang uh, dapat, uh, mendapat pekerjaan yang lebih berkualiti dan mendapat pekerjaan dengan pampasan gaji yang lebih baik itu jawapan saya kepada yang berhormat Soalan yang kedua, saya mempersilakan Datuk Haji Ahmad Amzad bin Muhammad Elias Hashim yang berhormat Kuala Terengganu. Datuk yang dipertua nampak ceria soalan nombor dua. Yang berhormat Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri untuk menjawab. Terima kasih Datuk yang dipertua. Terima kasih yang berhormat Kuala Terengganu. Persaingan perdagangan dan teknologi antara China dengan Amerika Syarikat di dalam industri semikonduktor telah memberi peluang secara tidak langsung kepada Malaysia. Perkara ini dapat dilihat apabila syarikat-syarikat semikonduktor multinasional membuat keputusan strategik untuk membina rantaian bekalan kedua dan tidak lagi tertumpu pada satu negara saja sebagai langkah untuk memastikan rantaian bekalan yang selamat dan berdaya tahan. Seperti apa yang disebutkan oleh Yama Broman Tambun tadi, bahawa syarikat-syarikat uh, multinasional mengambil langkah de-risking untuk membina second supply chain. Malaysia mempunyai kelebihan berbanding dengan negara-negara yang lain kerana wujudnya ekosistem industri semikonduktor yang matang di negara kita yang diwujudkan sejak tahun 1970an. ...terutamanya di kluster E&E &E di wilayah utara iaitu Pulau Pinang dan Kulip. Limpahan pelaburan seperti dijangka mampu untuk terus meletakkan Malaysia... ...sebagai salah satu destinasi pelaburan penting di dunia dalam memajukan industri chip global. Malaysia perlu mengambil peluang kemasan ini untuk mengembangkan lagi industri semikonduktor negara... ...dan menjadikan negara pengeluar semikonduktor bernilai tambah tinggi dengan aktiviti di sepanjang rantaian iaitu the whole supply chain, the whole value chain. Seperti reka bentuk IC, fabrication wafer, pemasangan dan ujian dan pemasaran teknikal. Fokus juga perlu diberi kepada aktiviti penyelidik dan pengembangan R&D. Sepanjang tahun 2023, Maida telah meluluskan 120 projek dengan jumlah pelaburan sebanyak 85.4 bilion ringgit dalam industri E&E &E, iaitu 56% daripada jumlah pelaburan diluluskan dalam sektor pembuatan. Sebagai perbandingan, jumlah pelaburan dalam industri E&E &E yang diluluskan pada tahun 2023 adalah jauh lebih besar daripada yang telah diluluskan pada 2022 dengan perbezaan kira-kira 55 bilion ringgit. Dari segi ekspor, industri E&E &E telah menyumbang sebanyak 47.3% daripada keseluruhan ekspor barangan negara bernilai yang bernilai 575.45 bilion ringgit pada tahun 2023. Kerajaan juga untuk memacu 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 hala tuju pembangunan ekosistem industri semikonduktor di dalam negara, kerajaan juga telah menubuh pasukan petugas strategik semikonduktor kebangsaan untuk memastikan kita ada strategi secara koheren dan, dan konsisten Uh, dan kita mengambil kesempatan perubahan di antara bangsa. Terima kasih yang dipetuh. Soalan tambahan yang Muhammad Kuala tu? Terima kasih atas jawapan yang baik. Uh, Datuk yang betul, saya mendengar jawapan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi dan juga jawapan yang telah diberi di oleh Menteri berbagai usaha yang uh, dibuat. Tetapi uh, satu perkara yang saya apa ni agak tertanya-tanya, kita dulu kita demi mos... Uh, dalam roadmap ENE &E, 2021 2030 yang diterajui bersama oleh MITI, MOSTI, MIMOS ini diberi peranan menjalankan R&D untuk semikonduktor dan juga melatih bakat dengan fasiliti fabrikasi sedia ada. Jadi apa keberhasilan MIMOS ni sebenarnya? Dan jawapan tak disebut dan sebagainya. Kalau dulu kalau sebut MIMOS ni, advance, kita ni paling ke depan. Tetapi sekarang ni tak tahu di mana. Kalau boleh, Miti juga melihat tentang keberhasilan MIMOS ini iaitu tujuan asal ditubuhkan untuk menjadi anchor dalam electrical, electronic, terutamanya semikonduktor setelah 40 tahun. Sepatutnya kita ada ramai talent berhubung dengan perkara ini. Begitu juga bagaimana pula dengan syarikat-syarikat startup yang ada sekarang ini dalam bidang semikonduktor yang sebahagiannya sangat berjaya dan ada yang telah apa ni, dalam perjalanan untuk menjadi status syarikat unicorn misalnya syarikat Afinex berpakalan di Pulau Pinang saya dipahamkan syarikat itu sedang uh, saya rasa yang ini perlu dibantu selain daripada syarikat antarabangsa yang banyak datang melabur di dalam Malaysia terima kasih Yang Berhormat Menteri terima kasih yang dipertua um, apa yang Mimos peranan Mimos memang penting tetapi E&E ini e rantaian E&E ini e panjang uh, the value chain is long and huge memang kita perlu apa yang kita perlu buat sebagai satu negara dan juga uh, hasrat kerajaan ialah untuk memastikan pelaburan yang datang ke negara kita sekarang ini... bukan saja dia dapat dia datang tetapi dia juga hasilkan pekerjaan dengan gaji yang lebih tinggi dan dengan pekerjaan-pekerjaan uh, yang berkemahiran tinggi dan bukan pekerjaan-pekerjaan rendah dan kita, apa yang kita nak wujudkan juga satu rantaian bekalan ...dan satu rantaian nilai yang merangkumi syarikat-syarikat tempatan. Saya pernah apa bila saya gulung saya sebut hasrat kami. Hasrat kami ialah untuk mewujudkan menjelang tahun 2030 mewujudkan 100 syarikat yang dengan hasil 1 bilion ringgit setiap tahun. Syarikat teknologi Malaysia yang berhasil 1 bilion ringgit setahun. Ini bukan mudah kerana hanya kita hanya ada sembilan syarikat sekarang ni syarikat teknologi Malaysia yang berhasil satu bilion setahun dan lagi sepuluh syarikat di mana hasil mereka di antara seratus juta sehingga satu bilion ringgit setahun. Wave ataupun gelombang kali ini yang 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 disebutkan pagi ini gelombang de-risking gelombang persaingan di antara China dengan Amerika harus beri dan akan beri peluang untuk negara kita dan kita mesti mengambil kesempatan ini supaya kita ada dasar untuk mewujudkan suasana di mana syarikat-syarikat tempatan boleh jadi champion boleh jadi syarikat yang berhasil tinggi unicorn itu terlalu besar mungkin buat-buat sekarang ini tetapi syarikat-syarikat bernilai atau berhasil setiap tahun dengan hasil 1 bilion adalah sasaran yang tepat. Terima kasih. Silakan Yang Berhormat Tampin. Terima kasih Yang Di-Pertua. Saya difahamkan sektor elektrik-elektronik memerlukan sekurang-kurangnya 50,000 orang jurutera. Namun pada masa ini hanya terdapat sekitar 5,000 orang geladuan jurusan tersebut dan lebih parah lagi apabila ramai dalam kalangan mereka memilih untuk bekerja di Singapura kerana gaji yang lebih lumayan. Persoalan saya, apakah pelancangan kementerian untuk mengatasi isu ini yang boleh menyebabkan negara berdepan dengan masalah lantaian bekalan pada masa akan datang? Dan apakah usaha rentas kementerian bersama agensi kerajaan yang lain untuk membangunkan bakat tempatan bagi memenuhi keperluan industri elektrik dan elektronik? Terima kasih. Terima kasih, Tampin. Dia ada dua bahagian. Sebahagian ialah uh, seperti apa yang disebutkan oleh uh, Yang Amat yang Beramat Tambun tadi. Apabila syarikat melabur, kita memberi teguran, kita memberi cadangan supaya mereka mewujudkan center of excellence. Dan kita juga cuba uh, melipat gandakan usaha untuk mewujudkan TVET yang lebih bersesuaian dan juga uh, TVET yang memberikan uh, pendidikan ataupun uh, uh, apa ni latihan yang, ber, ber, yang yang hampir ataupun uh, apa ni uh, memberikan apa yang yang diperlukan oleh industri. Universiti juga disaran memberikan apa ni pendidikan yang lebih memerlukan baik bertemu kembali langsung dari parlimen dan ketika ini di dewan rakyat sedang berlangsung bagi sesi pertanyaan bagi jawab lisan dan di dewan negara sedang berlangsung giliran soalan nombor 8 daripada senator Datuk Bobi bin Suan yang meminta menteri pengangkutan menyatakan apakah usaha kerajaan untuk membangunkan pelabuhan-pelabuhan Sabah sebagai persediaan menghadapi kebanjiran jumlah kapal yang tinggi sekiranya Nusantara menjadi ibu negara Indonesia dan akan diikuti beberapa soalan lain lagi yang terkait dengan kepentingan negara dan juga rakyat. Seterusnya akan dibentangkan beberapa rang undang-undang untuk bacaan kali yang kedua di Dewan Negara. Jadi saya fikir Dewan Negara sudah pun bersedia untuk sesi perbahasan kita saksikan sekarang. Pihaknya akan senantiasa memantau kadar penggunaan setiap terminal bagi memastikan kemudahan pelabuhan sentiasa mencukupi. Pembesaran dan pendektarafan kemudahan pelabuhan akan dilaksanakan oleh Lembaga Pelabuhan-Pelabuhan Sabah sebelum kapasiti maksimum dicapai. Walau bagaimanapun, Kementerian Pengangkutan sedia bekerjasama rapat dengan pihak Kerajaan Negeri Sabah untuk memantapkan perancangan dan penyelarasan dasar pengangkutan bagi mempertingkat daya saing pelabuhan-pelabuhan tempatan termasuk pelabuhan di Sabah dalam persediaan menghadapi perubahan-perubahan yang bakal berlaku berikutan perpindahan ibu kota Indonesia. Sekian terima kasih. Saudara-saudara, ahli-ahli. Ya, soalan tambahan, Tuan um, terima kasih uh, jawapan daripada timbalan uh, menteri Berkaitan dengan perkepalan juga, saya dipahamkan bahawa uh, lesin kompetensi uh, pelaut bagi had pelayan pesisir ataupun uh, certificate of competency uh, made domestic uh, menjadi beban kepada rakyat Sabah yang ingin menceburi pekerjaan dalam industri uh, perkapalan ini. Apakah tindakan strategik Kementerian Pengangkutan Malaysia untuk membantu bakal bakal pelaut di Sabah agar memperolehi peluang untuk dipersijilkan? Terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat Senator. Pertamanya, ada lesen kompetensi adalah di bawah negeri Sabah juga yang bawa passenger pergi apa, apa nama ke apa nama ni ke pulau-pulau pelancongan tu semua bot-bot itu yang sebenarnya lesennya adalah dikeluarkan oleh negeri sendiri ya bukannya Jabatan Laut Malaysia namun selain daripada itu untuk memberi sertifikat kompetensi kepada pelaut-pelaut kita juga Sabah dan Sarawak digalakkan iaitu tentang kita mempunyai akademi-akademi alam dan sebagainya yang boleh di mana kita daripada anak-anak kita di Sabah dan Sarawak dipersilakan dialu-alukan untuk apa nama memohon untuk turut serta daripada di mengikuti uh, alam di apa nama untuk menjadi marina ini daripada alam di semenanjung ini dan itu adalah recognized worldwide terima kasih saya jemput Datuk Datuk Haji Abdul Aziz Aziz bin Arifin terima kasih Datuk Enpetua soalan saya nombor 9 Wabi Menteri Terima kasih Yang Berhormat Senator. Datuk yang dipertua, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun JKM sentiasa proaktif dalam memastikan kebajikan dan keperluan kumpulan sasaran terpelihara. Pelbagai inisiatif dilaksanakan untuk membantu golongan yang memerlukan agar bantuan yang disediakan dapat diberikan kepada mereka yang layak. Antara usaha yang dilakukan untuk memastikan tiada kececeran bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat kepada mereka yang layak adalah yang pertama pengoperasian sebanyak 105 buah pejabat kebajikan masyarakat daerah di seluruh negara yang sentiasa bersiap sedia dalam menyediakan perkhidmatan JKM. Pemohon boleh hadir di mana-mana pejabat JKM yang terdekat dengan tempat tinggal mereka untuk mendapatkan perkhidmatan yang diperlukan termasuklah perkhidmatan berkaitan pengurusan bantuan kewangan. Contohnya di Sarawak, JKM turut menyediakan kaunter satelit bagi memberi kemudahan kepada golongan masyarakat yang tinggal jauh di kawasan pendalaman untuk mendapatkan perkhidmatan, -perkhidmatan JKM. Kaunter ini berfungsi sebagai tempat penyediaan perkhidmatan JKM dan menerima sebarang pertanyaan serta permohonan dari orang awam. Sebanyak 83 kaunter satelit dibuka melalui PKMD dan PKMB di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat Sarawak sepanjang tahun 2022 dan 2023. Kedua, selain daripada kemajuan teknologi semasa, JKM telah mempermudahkan prosedur operasi standard permohonan bantuan. Pemohon kini digalakkan memohon secara dalam talian ataupun atas talian yang boleh dibuat melalui sistem pengurusan bantuan Jabatan Kebajikan di laman sesawang JKM. Permohonan akan diagihkan secara automatik melalui sistem mengikut butiran negeri atau daerah yang dipilih oleh pemohon. Dengan adanya kaedah permohonan secara dalam talian ini, ia boleh memudahkan mana-mana pihak untuk menghantar permohonan tanpa perlu hadir ke pejabat kebajikan masyarakat secara fizikal dan sangat membantu khususnya kepada pemohon yang uzur. Dan yang ketiga, menyediakan perkhidmatan talian kasih 15999 yang boleh dihubungi orang ramai pada bila-bila masa bagi mendapatkan maklumat serta perkhidmatan yang disediakan oleh KPWKM dan agensi di bawahnya termasuklah maklumat berkaitan bantuan-bantuan yang disediakan syarat-syarat kelayakan serta cara memohonnya JKM telah dan akan terus bekerjasama dengan pelbagai pihak termasuklah agensi-agensi kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri para pemimpin setempat melalui program-program seperti hari bertemu pelanggan, turun pandang, ziarah kasih, jelajah ataupun outreach dan sebagainya JKM juga turut menyertai program-program dianjurkan oleh kementerian dan agensi yang lain dengan membuka kaunter seperti di Program Madani Rakyat bagi memastikan kumpulan sasaran yang hadir di program tersebut mendapat akses kepada perkhidmatan JKM. Pada masa yang sama semua pihak khususnya di peringkat komuniti termasuklah ahli-ahli yang berhormat sendiri boleh membantu untuk merujuk mana-mana kes yang berkeperluan di kawasan masing-masing untuk dibantu dan diberi bantuan yang bersesuaian mengikut syarat-syarat dan kelayakan yang telah ditetapkan. Semua usaha ini diyakini bahawa bantuan yang bersesuaian dapat disalurkan kepada pihak yang memerlukan agar tiada yang terceceh atau terpinggir. Terima kasih. Soalan tambahan. Soalan okay. okay. tambahan. Uh, terima kasih, Yang Puan Menteri. Soalan tambahan saya, adakah bantuan JKM ini diberikan semua hidup kepada penerima bantuan? Dan adakah JKM ambil tahu atau cakna selepas bantuan diberikan? Terima kasih. Taufik Menteri. Terima kasih. Terima kasih wahai YB Senator di atas soalan yang dikemukakan. Uh, sebenarnya uh, yang berhormat uh, datuk yang dipertua ah uh, dan juga yang berhormat senator bantuan kewangan JKM ni bersifat sementara. Tujuan dia adalah untuk uh, meringankan beban kumpulan sasar sehingga mereka ni mampu keluar daripada kepompong kemiskinan dan boleh berdikari. tapi uh, tapi walaubagaimanapun JKM memang sentiasa cakna dan prihatin. Kepada uh, semua uh, mereka terutamanya focus group dan elemen kaji semula diterapkan dalam pengurusan bantuan kebajikan sebagai satu kaedah uh, untuk memastikan penerima yang layak saja diteruskan uh, pemberian tersebut dan mulai tahun 2023 uh, skim uh, bantuan keuangan bulanan yang uh, produktif uh, sebagai contoh bantuan kanak-kanak. ...yang telah diluluskan dan dibuat kaji semula dalam tempoh satu tahun daripada uh, tarikh lulusan. Dalam tempoh tiga bulan uh, sebelum tarikh bantuan itu tamat, uh, yang berhormat. Uh, penerima bantuan uh, perlu hadir ke pejabat uh, dan siasatan penilaian semula akan dibuat oleh JKM... Uh, ...untuk menentukan sama ada bantuan itu dapat uh, disambung ataupun tidak. Uh, tapi uh, yang keduanya bagi skim bantuan kewangan bulanan uh, bagi mereka yang tidak produktif seperti bantuan OKU tak bekerja uh, dan telantar. Uh, mereka ini dikecualikan daripada hadir melaporkan diri tetapi memadai dengan hanya berhubung dengan pegawai kes setiap uh, tiga bulan sekali melalui kaedah bagi memudahkan uh, di pihak, uh, di pihak uh, mereka. Uh, itu antara jawapan yang dapat saya berikan pada pagi ini. Terima kasih. Soalan tambahan. Tuan. Okay, terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan tambahan saya. Selain pemberian bantuan berasaskan pendapatan garis kemiskinan PJK, oh. makanan pada kadar ringgit RM1 Malaysia RM1,169 bagi penyaluran bantuan membabitkan golongan miskin tegar. Adakah kriteria lain yang dipertimbangkan oleh JKM untuk pemberian bantuan supaya tidak ada keciciran berlaku? Terima kasih. Abi Menteri. Terima kasih yang berhormat uh, senator di atas uh, ini, soalan yang telah uh, diberikan. Buat masa ini, uh, JKM memang berpandukan kepada kriteria uh, utama dalam pemberian bantuan tapi ada penilaian lain termasuklah daripada aspek sokongan sosial keluarga secara menyeluruh seperti tanggungan keluarga masalah kesihatan yang kronik keperluan penjagaan yang rapi seperti OKU psikososial dan sebagainya dan dan itu ...adalah syarat usus, uh, khusus uh, seperti tanggungan yang ramai dan sebagainya... ...memerlukan uh, peruntukan sebagai, selain daripada mereka menjadi uh, warga negara... Uh, ...dan memang uh, sepatutnya layak uh, untuk uh, menerima. Uh, dan selain daripada uh, itu juga, uh, seperti dalam jawapan asal saya tadi... Uh, permohonan untuk mendapatkan bantuan ini kita telah permudahkan selain daripada uh, kita uh, buat secara konvensional uh, kita juga ada permohonan online dan uh, pemimpin komuniti digalakkan uh, untuk membantu sesiapa juga yang tercecer uh, sebab kita nak pastikan bahawa uh, mereka yang sepatutnya layak uh, untuk uh, menerima bantuan ini tidak uh, tidak tercecer dan mereka akan menerima bantuan jadinya saya mengharapkan bantuan daripada ahli-ahli yang berumat di dalam Dewan Negara ini untuk sentiasa perhatian dengan masyarakat sekeliling dan sekiranya mereka perlu dan dilihat layak untuk menerima bantuan tersebut minta supaya hubungi pihak kami terima kasih banyak saya jumpa YB Senator Tuan Haji Muhammad Nik Abdul Aziz terima kasih Datuk Encik Pertua soalan saya nombor 10 WB Menteri Terima kasih Tuan Ibu dan terima kasih yang berhormat Senator yang bertanya. Tuan Ibu untuk maklumat yang berhormat Senator, Kementerian telah memperuntukkan sebanyak 3.3 bilion ringgit dari tahun 2018 hingga tahun 2023 bagi kerja-kerja penyelenggaraan pavement di jalan-jalan persekutuan di Malaysia. Walau bagaimanapun jumlah peruntukan tersebut masih tidak mencukupi untuk penyelesaian atau menyelesaikan masalah jalan rosak secara keseluruhannya. Berdasarkan rekod Kementerian Kerja Raya Malaysia, masih terdapat sejumlah 3.412 bilion ringgit lagi peruntukan yang diperlukan bagi menyelesaikan backlog kerja penyelenggaraan yang melibatkan laluan persekutuan di seluruh Malaysia yang disenggara iaitu sepanjang 16,218.47 km. Maksudnya jalan ini jalan tidak bertol yang disenggara oleh syarikat konsesi senggaraan. Ia berlain dengan yang bertol. Eh? Pelbagai prosedur kerja dan spesifikasi teknikal bagi memastikan kawalan kualiti dapat dilaksanakan di pelbagai peringkat pembinaan secara amnya. Jadi begitu juga dengan program penyenggaraan jalan raya persetuan. Pihak JKR telah diarahkan untuk memastikan kualiti kerja dapat dikawal untuk memastikan hasil yang baik dan bermanfaat kepada pengguna jalan raya. Jadi bagi memastikan kualiti berada di tahap yang standard, pemilihan kaedah rawatan penyenggaraan yang tepat berdasarkan jenis kerosakan yang berlaku di tapak perlu dilaksanakan. Dan uh, kaedah rawatan secara meal and pave dan overlay adalah um, sesuai bagi lokasi yang mengalami kerosakan fungsi Manakala bagi lokasi yang mempunyai kerosakan struktur kaedahnya uh, Rawatan yang lebih besar seperti reconstruction atau partial reconstruction adalah lebih disarankan Oleh itu beberapa ujian tapak sebelum pemilihan kaedah rawatan adalah ditekankan supaya pemilihan yang dilaksanakan adalah tepat dan bersesuaian dengan kerosakan yang dialami. Di samping itu, bagi memastikan kualiti bahan turapan yang dibekalkan mematuhi spesifikasi, kawalan kualiti bermula daripada bahan binaan menerusi auditan loji pengeluaran aspal di setiap loji yang ingin membekalkan bahan turapan bagi kerja-kerja penjanggaraan jalan persekutuan dan selain itu auditan turap turapan siap ah ha? auditan turapan siap turut dilaksanakan setelah kerja-kerja penurapan siap dilaksanakan di tapak bagi memastikan kerja-kerja tersebut mematuhi spesifikasi yang ditetapkan selari dengan pengamalan dalam sistem pengurusan bersepadu jadi um, penggunaan sumber rujukan seperti spesifikasi pembinaan jalan SPJ Arahan teknik jalan ATJ dan nota teknik jalan NTJ. Justru itu bagi kawalan kualiti selepas pembinaan, pemantauan hasil kerja sepanjang tempoh tanggungan kecacatan dilaksanakan dengan pemeriksaan sepanjang lokasi yang telah siap dilaksanakan bersama ujian-ujian yang ditetapkan di dalam pengujian dan pentoliahan. ...untuk menjamin prestasi dan keberhasilan. Jadi, um, ini panjang yang beramat uh, jawapannya. Uh, boleh bagi kalau saya diizinkan satu boleh minit lagi. Tulis, ya. Bagi Tuan Lidiputuwa, bagi meningkatkan ketahanan jalan... ...bagi kerja-kerja penjenggaraan, pihak kementerian turut... ...menggunakan pakai teknologi turapan baharu dalam kerja-kerja... ...penjenggaraan jalan persetuan dan sehubungan itu... Pelbagai kerjasama telah dijalankan oleh pihak kementerian dengan pihak swasta dan agensi kerajaan yang lain dalam usaha meneroka teknologi bahan turapan speciality mix dalam kerja-kerja penjenggaraan jalan raya dan antara bahan turapan speciality mix yang telah digunakan adalah seperti crumb rubber modified asphalt CRMA, super fiber mix SFM, polymer modified asphalt PMA, kaplam modified asphalt CMA Fiber Mastic Asphalt FMA dan Stone Mastic Asphalt SMA, Magribber dan Latex. Jadi um, sedikit Kalau, lagi. Berapa mau... oh, minit lagi? 6 minit. Jadi bagi menjamin keselamatan jalan raya, Tuan Ibu Pertua, <laughs> untuk maklumat yang berhormat, bagi mengurangkan risiko kemalangan jalan raya, program memperelok lokasi kerap berlaku kemalangan ataupun black spot, ya telah dilaksanakan secara tahunan bagi merawat lokasi-lokasi yang telah dikenal pasti kerap berlaku kemalangan rawatan black spot ini uh, dilaksanakan dengan kaedah low cost high impact yang mana memberikan penumpuan penambahbaikan dalam jangka masa yang pendek iaitu 3 ke 6 bulan jadi sebagai contoh bagi tahun 2023 sebanyak 42 lokasi telah dirawat dengan peruntukan sebanyak 14.7 juta ringgit manakala bagi tahun 2024 sebanyak tambahan 53 lokasi telah dikenal pasti dengan kelulusan sebanyak 18.55 uh, juta ringgit. Selain itu, Kementerian telah melaksanakan program tambahan iaitu pembinaan lintasan pejalan kaki serta aras berlampu isyarat ha? pada lokasi yang dikenal pasti bahaya dan kerap berlaku kemalangan terutama pada pelajar-pelajar sekolah. Jadi oleh dia tahun 2024 ini pihak kementerian telah meluluskan peruntukan sebanyak 8.25 juta ringgit pada 33 lokasi yang telah dikenal pasti bagi mengenai menangani isu kemalangan uh, kawasan sekolah dan pihak JKR sedang turun padang bagi memastikan kerja-kerja penjenggaraan dilaksanakan mengikut jadual seperti mana yang telah ditetapkan dan yang berhormat uh, Kementerian Kerja Raya Menerusi Agensinya JKR sentiasa komitedlah kepada usaha-usaha meningkatkan kualiti jajaran jalan uh, jalan raya kita supaya keselamatan dan keselesaan pengguna jalan raya terjamin. Sekian terima kasih. Baik, tuan-tuan, Rabi ni Abdul. Terima kasih Datuk Endi Pertua dan terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas jawapan yang uh, agak agak detail sampai saya pun <laughs> uh, Ada soalan teman? Ada yang tak apa, apa nak faham. <laughs> <laughs> tapi uh, yang buat menteri isu penyelenggaraan dan penurapan permukaan jalan raya yang rosak ni uh, adalah isu harian dan paling utama bagi pengguna jalan raya. Seolah-olah tiada penyelesaian yang boleh menotot-menotahkannya. Jalan berubang hari-hari rosak. Dia nampak kecil tapi hakikatnya ia umpama perangkap yang boleh menyebabkan kecederaan serius dan juga kematian. Soalan saya Selain usaha-usaha jangka pendek seperti yang dijelaskan oleh yang berhormat Menteri tadi, apakah pihak Kementerian mempunyai rancangan jangka panjang yang bersifat reformasi terhadap infrastruktur utama negara kita ini ke tahap yang lebih tinggi kualitinya? Dan kalau boleh saya mohon satu penjelasan mengenai tahap kualiti kemudahan jalan raya di negeri saya, negeri Kelantan, yang pada pandangan saya masih tidak berada pada tahap yang memuaskan. Terima kasih. Boy, jawapan Ibu Menteri tadi memang dah panjang dah. Sebenarnya ya, dah, dah banyak dah banyak dah banyak dah dijawab soalan tu tadi. Ya. Saya, so, uh, memang uh, yang Mat um, kita memang ada perancangan dan sebagainya. Memang sangat teliti lah yang disediakan oleh uh, kita buat kajian oleh pegawai-pegawai uh, kita sepanjang masa lama sudah sebelum lama sebelum saya masuk ke kementerian ini dan satu uh, saya nak uh, jelas uh, terangkan sangat sana Iaitu kekangan kewangan ya seperti mana telah saya sebut di peringkat uh, jawapan asal tadi kita perlu yang backlog yang seperti mana uh, kita nak uh, buat ni nak nak selesaikan kita masih memerlukan 3.4 bilion ringgit tadi ya itu kekangan besar jadi selagi kita tidak dapat uh, kewangan tambahan mungkin kita agak sukarlah untuk kita nak selesaikan masalah backlog tu dengan kualitinya. Jadi yang yang berhormat, secara khususnya lah backlog ni yang berhormat, kita ada 3821 km panjang lagi backlog dah yang melibatkan laluan persetujuan sepanjang 3821 km. Yang berhormat, secara khususnya bagi negeri Kelantan, Pihak kementerian telah menyalurkan peruntukan sebanyak 485.3 juta ringgit uh, bagi tahun 2020 2020 sehingga Mac 2024 ini. Dan untuk makluman yang berhormat sejumlah peruntukan yang kita terima berbanding yang dipohon adalah dalam lingkungan 20% saja yang man. sehingga 20 ke tinggal 30% saja ya. Bayangkan jadi ingin saya tekankan di sini bahawa jumlah peruntukan yang kita terima adalah sangat terhad berbanding keperluan sebenarnya. Saya tekankan sekali lagi. Jadi untuk melaksanakan aktiviti-aktiviti penyanggaran di negeri Kelantan juga di negeri lain. Jadi saya juga telah mengadakan lawatan yang berhormat uh, ke Kelantan, uh, lawatan kerja bagi meninjau keadaan infrastruktur jalan, curun dan jambatan di, yang terjejas akibat banjir pada 5 hingga 7 Januari yang lalu ya saya bersama exco JKR kat sana dat yang berhormat Dato Dr Iz Izani bos ya jadi um, saya telah meluluskan pada uh, lawatan tu lebih 10 juta uh, untuk serta-merta dibuat dan sekarang pun uh, kerja dia baru dah mula dah jadi yang berhormat uh, untuk menyelesaikan uh, kita usaha untuk menyelesaikan masalah tadi ya berkenaan dengan kualiti. Uh, ini satu saya nak kongsi berita baiklah. Uh, beri saya uh, masa sedikit lagi. Untuk makluman Yang Berhormat Senator dan semua ahli Yang Berhormat dan dewan ini. Kementerian Raya telah menerima permohonan daripada semua syarikat konsesi terlibat supaya uh, semakkan semula schedule rate ya dilaksanakan mengambil kira kenaikan bahan mentah dan kos operasi semasa, memenangkan kadar harga yang diguna pakai di dalam kontrak konsesi penyanggaran sedia ada, masih menggunakan SOR, uh, schedule rate yang kali terakhir disemakkan pada 11 tahun lalu selepas uh, pada tahun 2013. Bayangkan, ya peningkatan kos bahan-bahan binaan dan sebagainya. Sebab itu kerja-kerja uh, kita semakin kurang kualitinya kerana sekat G4 di satu ke G4 ni mereka tidak uh, mampu menggunakan schedule break yang lama. Jadi berita baik minggu lepas saya bawa uh, cabinet paper uh, ataupun uh, kertas uh, memorandum jemaah menteri uh, dan dipersetujui juga apa uh, diluluskan schedule break yang terbaru ini. Jadi susulan itu kemudian telah membentangkan, lah. Pemohonan uh, saya makan semula skedul break baru tu. tersebut. Menteri, Menteri panjang lagi. Ah, ini saya tekan satu saja. Dah, ambil, dah ambil masa ya, soalan. Sebab dia. ini berkaitan dengan kualiti nanti yang berhormat. Sebab G1, G4 mungkin ini berita baik untuk mereka. Kerana nanti bila apa arahan kerja diberi kepada mereka dengan skedul rate yang terbaru ini, memang saya kira pastilah mungkin mesti ada peningkatan dalam kualiti kerja-kerja apa untuk membaiki Ini uh, yang terbaru. Sekian terima kasihlah. Terima kasih saya Nanti depot. yang lain yang tambahan. saya bagi secara bertulis lah. Banyak maklumat yang bagus ini. Saya jumpa Senator Datuk Tiri Yanka. Tak Tiri Yanka. Datuk yang, yang, yang dipertua. Dah panjang sangat tadi waktu kementerian. <laughs>. Soalan saya soalan nombor 11. Bapak Menteri. <laughs> Sepilah Rahman Rahim. Tu yang uh, diputua. Sahabat saya, Bapak Senator uh, Datuk Sri Talianca. Untuk maklumat anda yang berhormat Di Dewan Yang Mulia ini Kementerian Dalam Negeri Melalui PDRM Mempunyai garis panduan yang ketat Dalam proses pengambilan pegawai Dan anggota polis PDRM telah melaksanakan penambahbaikan Dalam proses pengambilan anggota Dan pegawai baru melalui perkara-perkara berikut Pertama, mewajibkan pemohon Untuk menduduki ujian sistem Pemprofilan Rekrumen Polis Dirajah Malaysia Uh, spira PDRM sebelum pemohon boleh dipertimbang untuk proses uh, temu sistem ini mula digunakan pada tahun 2018 dan mengandungi 200 soalan berbentuk objektif khusus untuk uh, mengenal pasti kecenderungan uh, pemohon sistem ini mengandungi domain berikut personality uh, kesihatan mental integriti, patriotism uh, kompetensi kecenderungan uh, bunuh diri untuk uh, yang berhormat, selain daripada itu, uh, sistem uh, SPEAR PDRM, pemohon perlu melalui berapa tapisan uh, keselamatan yang uh, telah ditetapkan di dalam perintah tetap Ketua Polis Negara, uh, bahagian A, Uh, A214 pengambilan berkuat kuasa 15 Jun 2023 lalu. Tapi saya ini melibatkan uh, tapisan dalaman di peringkat PDRM dan uh, agensi agensi penguatkuasaan lain seperti Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia dan agensi anti kebangsaan ADK penambahkan uh, proses tapisan keselamatan PDRM bagi uh, pengambilan pegawai dan anggota baru dilaksana bagi memeriksa latar belakang calon untuk pastikan mereka bebas daripada rekod jenayah keselamatan dan penyalahgunaan dadah serta bebas bersih dari anasir subversif dan juga sabotaj. Selain itu, Yang Berhormat, pengamdah penambahbaikan prosedur untuk pengambilan ini bagi membentuk jati diri warga polis yang berdisiplin, berintegriti, bentukan pegawai dan anggota polis daripada seorang awam kepada warga polis bermula dari program latihan asas kepolisan di semua institusi latihan bidaraya dan IPDLM juga memperkenalkan modul integriti di mana semua pelatih wajib mengikuti modul ini yang mengenungi selibas uh, pengurusan integriti, etika, rasuah uh, selibas pendidikan Islam dan pendidikan moral. Say. Terima kasih atas jawapan yang uh, cukup memuaskan namun begitu saya ingin mendapatkan pandangan sejauh manakah tindakan disiplin terhadap anggota yang melakukan kesalahan yang dikenakan ...pada masa sekarang adalah memadai untuk menghukum mereka. Lebih-lebih lagi banyak kes harapkan pagar, pagar makan padi. Berapakah ramai anggota yang telah dipecat setelah didapati bersalah... ...dalam kes-kes yang berat seperti membunuh, meruguh... ...ataupun yang melindungi kegiatan haram seperti yang telah didedahkan... ...baru-baru ini. Sekian terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Yang Bapak. Uh, kita ada uh, perintah tetap uh, Ketua Polis Negara dan juga... ...PCC, Serang Bebas Tata, tata Kelakuan uh, Polis. Untuk uh, makluman uh, Ali bawah mat... ...PDRM uh, serius dalam uh, pastikan pegawai dan anggota... ...mempunyai uh, disiplin dan tahap integriti yang tinggi. Uh, pegawai dan uh, anggota yang didapati melakukan uh, kesalahan... Uh, ...tertakluk kepada proses uh, tata tertik dan undang-undang yang ada... ...semua keputusan dan hukuman... Uh, ...yang diambil uh, berasaskan kepada fakta-fakta kes... ...oleh lembaga tata tertib uh, PDRM dan juga uh, KDN. Uh, untuk rekod, uh, ya Tuan uh, Puan, tahun 2022 sehingga Februari uh, 2024... ...seramai 302 orang pegawai dan anggota telah diberi hukuman... ...buang uh, kerja kerana didapati bersalah, melakukan pelbagai uh, kesalahan dan uh, pihak uh, BidrM tidak berkompromi dengan mana-mana uh, pegawai dan juga anggota yang uh, melanggar peraturan dan undang-undang. Terima -undang. kasih. Saya jemput Senator Dato' Dr. Nelson Lekirgananaden. Terima kasih Dato' Sri yang dipetua soalan saya nombor 12. Yang Menteri. Terima kasih Dato' yang dipetua terima kasih. Uh, yang Berhormat Senator Objektif penubuhan Sekolah Sukan Malaysia SSM Kementerian Pendidikan Malaysia adalah nombor 1 meningkatkan tahap pengetahuan, pengalaman, kemahiran atlet murid dalam bidang sukan tanpa mengabaikan pencapaian akademik. Nombor 2 menjadikan pusat kecemerlangan sukan yang berjalan secara sistematik tanpa terusan ke arah pencapaian atlet bertaraf dunia. Nombor tiga, menjadi pusat penyebaran pengetahuan dan kemahiran yang dapat memenuhi syarat kemasukan ke institusi pengajian tinggi. Nombor empat, memupuk dan menggalakkan perkembangan nilai-nilai kepimpinan dan semangat kesukanan di samping memberikan pengalaman dan dalam kemahiran pentadbiran aktiviti sukan. Sehubungan dengan itu, pengoperasian kelas akademik di SSM adalah berdasarkan kurikulum standar sekolah menengah KSSM yang ditetapkan oleh KPM seperti dalam Surat Perkeliling itisas Bilangan 9 Tahun 19 Tahun 2016 yang sedang berkuat kuasa bagi memastikan pelaksanaan aktiviti latihan sukan atlet murid dengan kelas akademik adalah seimbang secara asasnya jadual waktu persekolahan di SSM adalah dilaksanakan seperti berikut sesi latihan sukan 6.30 pagi sehingga 9 pagi sesi pengajaran dan pembelajaran 9 pagi sehingga 3.30 petang Seisi latihan sukan 3.30 petang sehingga 6 petang Bagi memastikan atlet murid yang terlibat dalam latihan Ataupun kejohanan sukan tidak tercicil Dalam pengajaran dan pembelajaran Semua SSM mengambil usaha Nombor satu, mengadakan kelas ganti Bagi atlet murid yang mengikuti latihan Pada sebelah malam Nombor dua, mengadakan kelas secara dalam talian Atau melalui medium yang sesuai Nombor tiga, menyediakan modul PDP ataupun latihan untuk dilaksanakan oleh atlet murid semasa tempoh latihan sukan. Dan nombor empat, bimbingan one-to-one -one kepada atlet murid yang tercicil setelah tamat kejohanan sukan yang disertai oleh atlet murid. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan. Soalan tambahan. Uh, ter, uh, Dr. Syihani Pertua, terdahulunya Tan Sri... Uh, Dr. Mani Jagadesan telah berjaya dalam bidang kerjaya dan juga sukan. Pada masa itu tidak ada sekolah sukan. Soalan tambahan saya kepada Timbalan Menteri. Apakah sukses story dengan izin yang boleh dikongsikan di sini mengenai atlet yang telah mencapai status atlet antarabangsa yang datangnya dari sekolah sukan? Terima kasih. Terima kasih, Tato yang dipertua. تما soalan daripada yang berhormat senator uh, contoh atlet murid yang cemerlang dalam sukan dan akademik uh, bolehlah kita uh, senaraikan beberapa nombor satu, Tengah. Farah Ain Pinti Abdul Hadi bidang sukan gimnastik artistik yang merupakan seorang olimpian... dan 12 kali uh, merupakan med 12 kali medalist di SEA Games pencapaian akademik juga adalah setara beliau telah melanjutkan pelajaran ke Monash University dalam Bachelor of Arts and Science, Arts and Social Science. Nombor dua, Iza binti Amzan, atlet Jim Rama dan beliau pernah mewakili Malaysia ke Sukan Commonwealth. Pencapaian akademik adalah berjaya melanjutkan pelajaran ke Universiti Putra Malaysia dalam bidang tesel. Nombor tiga, Eng Yin Yu, squash. Beliau sedang mengikuti pengajian di United Kingdom. Nombor empat, uh, Pharrell Glenn, Felix Jurus, hoki yang merupakan uh, pemenang pingat emas Sukan C Cambodia 2023 di bidang sok bidang hoki. Beliau sekarang melanjutkan pelajaran ke University Science Malaysia. Dengan itu uh, adalah jelas bahawa uh, pencapaian uh, dari segi uh, sukan dan pencapaian dari segi akademik kedua-duanya uh, boleh uh, boleh mencapai suatu kecemerlangan bagi anak-anak kita di sekolah-sekolah sukan. Nama-nama yang dinyatakan tadi adalah hasil daripada anak-anak uh, kita dari sekolah sukan Malaysia. Terima kasih. Uh, saya jemput soalan terakhir kita oleh Bin Senator Datuk Muhammad Isamuddin bin Yahya. Uh, Datuk, ini betul. Soalan saya nombor 13. Bapak Menteri. Terima kasih. Sempat juga. Ya. Tuan Ibu Pertua, pada masa ini Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan tidak mengenarkan penggunaan teknik kultur tisu bagi menghasilkan bahan tanaman atau sumber benih bagi tanaman nenas MD2 di dalam perolehan kerajaan sehingga teknologi kultur tisu untuk menghasilkan bahan tanaman nenas MD2 telah dibuktikan stabil. Teknologi kultur tisu ke atas nenas MD2 akan menyebabkan variasi somaklonal keragaman genetik dan kadar kesetidaksabilan genetik yang tinggi kerana denas MD, 2 berhasil daripada kacukan pelbagai induk. MD2 ni dia cantuman daripada lima beret lima induk, lima family iaitu Kayin, Smooth Guatemala, Penbuko, Ruby dan Queen. Apalah tak faham pun dengar bilah. Dan uh, Hasib sebagai itu lahirlah MD2. MD2 amat terkenal uh, sekarang ini dan dia menjadi kegemaran uh, di seluruh dunia. Dan kajian-kajian uh, yang dibuat mengatakan bahawa secara kultur tisu itu tidak sesuai di antaranya YK Chan dan PF Lam uh, daripada Mardi. Norbaiti AA Nur Shamimi. ini daripada Mardi. Yang ketiga uh, Zur yang ketiga yang ketiga Farah Zahra daripada Islamic Azad University. Di ini semua pandangan-pandangan kajian mereka bahawa uh, kultur yang dibuat itu tidak sesuai untuk ...MD2. Sebab MD2 dia... Uh, ...sudah ada lima cantuman... ...dan dia sedap dan berkualiti... ...dan amat digemari sekarang ini. Soalan tambahan? Nak tambah lagi kutur lagi? Ha, ah, kita tambah sikitlah. Sebab dia punya bentuk tu lain kan... ...kalau, kalau pakai kutur tisu... ...dia punya bentuk... Uh, uh, ...lebih lonjong... ...daripada buah tu yang ada tu. Soalan saya, sekiranya dipraktikkan... ...secara meluas kaedah penggunaan kotor tisu dalam penanaman nenas MD2 agak-agak berapa peratus jumlah hasil pengeluaran yang dijangka dapat kita tingkatkan? Setakat ini tidak ada rekomendasi daripada Mardi dan institut yang saya sebut tadi. Oleh itu, kita kekalkan secara MD2 itu. Isu nenas ini saya suka untuk menjawab di sini. Ia amat popular sekarang dan pada masa depan kita hanya uh, tuntutan pihak antarabangsa memerlukan 4,000 kontena. Kita baru dapat mengeluarkan 800. So para senator di sini yang ada tanah, ada ladang, tolong buka ladang nanas. Sebab pasarannya itu begitu meluas dan terjamin. Ha, ini kerana banyak permintaan dari luar negara tak dapat kita penuhi. Dan sekarang nenas pula sekali tanam tiga kali tuai. Iaitu boleh ambil buahnya Batang dan daunnya dan apa ni pucuknya itu dijadikan benih. Jadi kita harap dalam masa yang singkat ini dapat kita ekspor nenas lebih banyak ke luar negara supaya imbangi import dan ekspor hal pemakanan ini dapat dikurangkan. Terima kasih. Terima kasih Alilie Borman. Selesai sesi pertanyaan bagi jawapan. Aturan urusan mesyuarat dan usul-usul Usul menjunjung kasih ke atas titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong Menyambung semula perbahasan ke atas usul menjunjung kasih Atas titah ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Dipertuan Agong Giliran kementerian-kementerian menjawab Dijemput Yang Berhormat Menteri Luar Negeri untuk mula menjawab Masa yang diberikan pada hari ini adalah selama 30 minit. Dipersilakan YB Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih Datuk Seri yang dimuliakan kerana mengizinkan saya mengambil bahagian dalam menjawab perkara-perkara berkaitan dengan Kementerian Luar Negeri dalam sesi penggulungan perbahasan usul menjunjung kasih ke atas titah diraja dalam Dewan Yang Mulia ini. Pada kesempatan ini, saya merakamkan penghargaan kepada sahabat-sahabat ahli-ahli yang berhormat senator yang telah membangkitkan perkara-perkara di bawah bidang tanggungjawab Kementerian Dewan Negeri sepanjang tempoh sesi perbahasan di atas titah diraja ke bawah Maha Mulia Sri Paduka Baginda Ibu Tuan Agung yang lalu. Datuk Seri yang Pertua, Timbal yang Pertua, Kementerian Luar Negeri berperanan dan bertanggungjawab mempertahankan kedaulatan negara dan memelihara kepentingan negara dari segi politik, ekonomi dan sosial melalui amalan diplomasi selaras dengan lunas-lunas antarabangsa. Di dalam menghadapi situasi dan cabaran global yang kompleks ini, Datuk Pertua, terutamanya dari segi sudut ketidaktentuan geopolitik, ekonomi dan keselamatan kementerian luar akan memastikan pelaksanaan dasar luar negara Malaysia sentiasa teguh bagi mencerminkan aspirasi kerajaan semasa dalam membangunkan Malaysia Madani sebagai usaha untuk mengangkat martabat Malaysia di persada dunia dalam hal ini pendekatan dasar luar Malaysia sentiasa berlandaskan prinsip iaitu menghormati kemerdekaan kedaulatan dan keutuhan wilayah asing, sikap tidak mencampuri urusan dalaman negara lain serta penyelesaian masalah secara aman. Secara tuntasnya, Kementerian akan terus komited dan terlibat aktif dalam menjalinkan hubungan yang baik dengan negara-negara asing demi manfaat bersama serta mengenengahkan pandangan dan pendirian Malaysia sebagai sebuah negara berdaulat dan berprinsip dalam mana-mana wadah di peringkat antarabangsa. Datuk Tua, ada beberapa tajuk-tajuk yang saya bagi-bagikan. Pertama, tajuknya Konflik Palestin israel uh, Datuk Seri Timbalan Pertua, uh, Yang Berhormat Senator Datuk Lingus Warren, Yang Berhormat Senator Datuk Kesavadas, Yang Berhormat Senator Datuk Wira Muhammad Hatta, Yang Berhormat Senator Datuk Dominic Lau, Yang Berhormat Senator Datuk Seri Panglima, Tan Sri Datuk Sri Panglima Anifah Aman, Senator Yang Berhormat Senator Tuan Nik Muhammad Abduh dan Senator Yang Berhormat Senator Datuk Noor Idris telah membangkitkan isu Palestin semasa sesi perbahasan Dewan Negara yang telah berlangsung sebelum ini. Isu-isu yang disentuh merangkumi pendirian, peranan dan usaha negara dalam memperjuangkan hak asasi Palestin serta penyaluran bantuan kemanusiaan kepada rakyat Palestin. Datuk Seri Timbalan Putera, pendirian Malaysia mengenai konflik Palestin Israel. Saya amat bersetuju dengan Yang Berhormat Senator Dato Leng Suaren dan Yang Berhormat Senator Dato Kesavadas yang telah menyeru agar kerajaan Malaysia terus memainkan peranan aktif dan mempamerkan pendirian yang tegas dalam isu Palestin ini. Dalam hal ini, saya ingin menegaskan bahawa pendirian Malaysia tentang isu Palestin tidak pernah berubah dan kekal sejak dari dahulu lagi. Malaysia sememangnya kekal dengan pendekatan yang berprinsip iaitu menyokong pengembalian hak mutlak bebas kepada rakyat Palestin daripada pendudukan haram Israel, pengembalian hak tanah yang telah dirampas, hak pembentukan sebuah negara Palestin yang merdeka dan berdaulat berdasarkan sempadan PRA 1967 dengan Baitul Maqdis Timur sebagai ibu negara dan Palestin diterima sebagai anggota penuh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Pendirian Malaysia ini juga merupakan satu kesepakatan antara bangsa ataupun dengan izin international consensus yang dipersetujui ke arah penyelesaian konflik di Palestin ini. Pendirian tegas Malaysia ini bukan hanya sahaja bermula pada 7 Oktober 2023, Datuk Nipu Putera. Tetapi ia bertitik tolak daripada perjuangan Palestin yang telah ditindas oleh rejim Israel sejak 75 tahun yang lalu. Malaysia akan terus bertindak lantang, bersuara tantang dan tegas dalam menyuara enam tuntutan utama iaitu Nombor satu, Datuk Yang Putera... gencatan senjata serta merta dan bantuan kemanusiaan segera Nombor dua menghentikan aktiviti penempatan oleh Israel dan tindakan keganasan penduduk haram atau pendangan Israel settlers, menghentikan nombor tiga menghentikan serta merta pemindahan orang awam Palestin secara paksa. Nombor empat siasatan, siasatan ke atas semua pelanggaran undang-undang antarabangsa melalui institusi perundangan antarabangsa. Nombor lima, Datuk Ibu Pertua, menyokong inisiatif keamanan Arab dan rundingan penyelesaian dua negara ataupun two-state solution berdasarkan garis sempadan PRA 1967 dan yang keenamnya, memerangi peningkatan global dalam Islamofobia. Sehubungan dengan itu, Malaysia sentiasa konsisten dalam menegaskan pendirian negara kita termasuk mengeluarkan kenyataan-kenyataan dalam mesyuarat-mesyuarat dua hala dan pelbagai hala seperti di Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, Pertubuhan Kerjasama Islam ataupun OIC, Pergerakan Negara-Negara Berkecuali ataupun NAM, Persatuan Negara-Negara Asia Tenggara, ASEAN dan mana-mana platform dua hala dan berbagai hala bagi memperjuangkan isu Palestin ini. Baru-baru ini, Semasa lawatan resmi yang amat berhormat pada Menteri ke Jerman dari 10 hingga 15 Mac 2024, Perdana Menteri telah melontarkan kritikan keras sikap hipokrit setengah pihak di negara-negara barat dalam isu Palestin dan terus menyuarakan solidariti Malaysia kepada rakyat Palestin. Yang amat berhormat pada Menteri menyatakan pendirian tersebut semasa pertemuan dengan Chancellor Jerman Olaf Scholz dan Perdana Menteri Frank Walter Steinmeier, Steinmeier dan semasa sesi temu bual dengan media masa Jerman pada ketika itu. Pendekatan yang diambil oleh Malaysia di peringkat antarabangsa. Datuk Indi Petua, saya amat bersetuju dengan pandangan yang berhormat Senator Datuk Wira, Dr. Muhammad Hatta dan yang berhormat Senator Tan Sri, Datuk Sri Panglima, Datuk Sri Panglima Anipah Aman berkaitan kekuatan bersama yang dapat ditunjukkan apabila Malaysia bekerjasama rapat dengan negara-negara lain dalam memperjuangkan isu Palestin. Dalam hal ini, Datuk Pertua, Malaysia merupakan antara negara yang sentiasa terkehadapan dan aktif dalam mengangkat isu Palestin di peringkat platform pelbagai platform antarabangsa. Usaha-usaha berterusan serta sokongan Malaysia terhadap negara Palestin boleh dilihat dengan jelas di pelbagai peringkat. Antaranya, nombor satu, kenyataan bertulis bagi proses mendapatkan pendapat nasihat di Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun ICJ pada 25 Julai 20 -20 2023 menyertai sidang pleno Perhimpunan Agung Bangsa-Bangsa Bersatu PBB yang ke-78 dan debat, debat terbuka Majlis Keselamatan PBB di New York pada 28-29 November 2023. Sidang kemuncak pergerakan negara-negara berkecuali Non-Alignment Movement 6 ke-19 di Kampala, Uganda pada 19-20 Januari yang lalu. Mesyuarat Menteri-Menteri Luar ASEAN, Kesatuan Eropah iaitu ASEAN EU Summit yang ke-24 dan Forum Menteri Indo-Pasifik Kesatuan Eropah ketiga di Brussels pada 2 Februari 2024 sesi pendengaran awam bagi mendapatkan pendapat nasihat daripada Mahkamah Keadilan Antarabangsa berhubung isu Palestin di Den Haag, Belanda pada 22 Februari 2024 dan segmen peringkat tinggi sidang kelima Majlis Hak Asasi Manusia di Geneva pada 27 Februari yang lalu. Malaysia juga antara lain telah mengambil tindakan strategik menerusi kerjasama rapat dengan negara-negara anggota OIC dan negara-negara sepemikiran ataupun like-minded countries dengan izin Datuk Putua untuk memberi tekanan politik, diplomatik dan perundangan di peringkat antarabangsa bagi menghentikan serangan dan kekejaman Israel ke atas Palestin matlamatnya berpegang kepada tiga paksi utama iaitu <tuh> untuk mengadakan gejatan senjata setemata dan kekal yang kedua mewujudkan laluan bantuan dan kemanusiaan yang tidak terhalang dan yang ketiga memastikan accountability Israel terhadap pelanggaran undang-undang antarabangsa boleh minta Bukan sikit silakan Terima kasih uh, Yang di-Pertua dan terima kasih Yang Berhormat Menteri. Saya saya rasa yang paling bertanggungjawab dalam isu perang Palestin adalah negara-negara Islam OIC. Di peringkat awal saya tengok OIC ni nampak ada peranan. Tapi selepas tu saya tengok bisu. Bisu sebisu-bisunya. Saya rasa amat kecewa dan rasa berdosa. Saya nak untuk kita bebaskan diri kita daripada daripada tanggungjawab besar di siap di hadapan Allah Taala. Saya harap pihak kerajaan terus ketuk sikitlah OIC ni. Ya, terima kasih. Memang banyak yang kecewa dengan OIC ni. Dia pun dia OIC only dia. <tuh> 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 Tapi apakan daya, Datuk Petua, itulah forum kita di peringkat antarabangsa negara-negara Islam nak ketuk kepala dia punya serban tebal sangat dia tak terasa. 22 kita akan buat apa yang terdaya. Malaysia memang menjuarai dengan dan membawa suara lantang dan tegas di peringkat mana jua pun. Kalau kita lihat semasa sesi soal jawab dengan wartawan di Jerman baru-baru ini, ini Perdana Menteri duduk sebelah ataupun berdiri sebelah menyebelah dengan Chancellor Jerman Jerman pada menteri menempelak secara tidak langsung apa yang dinyatakan oleh Chancellor dan ini mendapat uh, sokongan seluruh dunia kan ya? itu betul itu yang boleh kita buat sebagai sebuah negara yang kecil bersuara lantang tetapi usaha seperti yang disebut oleh yang berhormat senator Nia Abdul tadi itu memang benar kekuatan mesti ada di kalangan negara-negara Arab terutamanya OIC. Dan itu sebabnya beberapa sidang khas telah pun dilakukan dan baru-baru ini sidang khas kemuncak khas menteri-menteri uh, luar negara OIC saya tak dapat pergi kerana saya di Australia kerana ada uh, mesyuarat khas ataupun sidang kemuncak khas ASEAN Australia diwakili Malaysia, diwakili oleh Timbalan Menteri membawa suara yang sama insyaAllah. <coughs> Datuk dan Pertua Malaysia juga antara lain telah mengambil langkah strategik menerusi kerjasama dengan negara-negara OIC uh, dan negara-negara sepemikiran iaitu like-minded countries memberi tekanan politik, diplomatik dan perundangan di peringkat antarabangsa bagi menghentikan serangan dan kekejaman Israel ke atas Palestin. Matlamatnya berpegang kepada tiga paksi, mengadakan sejahatan senjata, mewujudkan laluan bantuan kemanusiaan tidak terhalang dan accountability, Datuk dan Pertua. Yang Amat Berhormat pada Menteri sendiri telah menyuarakan pendirian Malaysia semasa menghadiri sidang kemuncak tergempar OIC di Riyadh pada November 2023 yang lalu. Yang terkini seperti yang saya sebut tadi, Menteri Timbalan Menteri Luar telah mewakili Malaysia ke mesyuarat tergempar Majlis Menteri-menteri Luar Negeri OIC di Jeddah pada 15 15 Mac baru-baru ini. Yang berhormat Senator Datuk Dominic Lau pula bertanyakan tentang pendirian ASEAN dalam hal ehwal antarabangsa termasuk isu Palestin. Di sidang kemuncak khas ASEAN Australia di Melbourne pada 5 dan 6 Mac baru-baru ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menggesa agar dilaksanakan gencatan senjata kekal dan disegerakan dan kepentingan hak rakyat Palestin untuk menentukan nasib sendiri atau dengan izin right to self determination dilindungi. Beliau ataupun pada menteri turut mendesak masyarakat antarabangsa supaya mengambil tindakan yang tegas bagi memastikan Israel mematuhi langkah sementara atau dengan izin provisional measures yang ditetapkan oleh Mahkamah Keadilan Antarabangsa pada bulan Januari 2024 ada 6 langkah yang patut Israel buat itu itu. Semasa sesi pemukiman menteri-menteri luar negara ASEAN yang telah diadakan di Luang Prabang, Laos pada 28-29 Januari yang lalu, saya sendiri telah mengambil peluang untuk menengahkan mengetengahkan isu situasi di wilayah pendudukan Palestin ini. Malaysia juga menggesa agar keganasan dihentikan dengan kejatan senjata dilaksanakan dengan setemat Datuk Pontua ya sambil mengingatkan bahawa kekejaman yang berterusan ini hanya akan menambah kepada penderitaan yang dihadapi oleh rakyat Palestin selama lebih 75 tahun. Penderitaan rakyat Palestin ini bukan bermula pada 7 Oktober 2023 Datuk Pontua. 75 tahun rakyat Palestin ditindas rakyat Palestin negara diceroboh, dihalau daripada tanah air mereka, mereka dibunuh macam tak ada harga lebih daripada binatang betul betul. Itulah yang telah dilakukan oleh rejim Zionis Israel ke atas rakyat Palestin.